Baik, terima kasih Jamilah untuk perkembangan di Terengganu dan juga Atika untuk perkembangan di Kelantan seketika tadi. Kita ke perkembangan berikutnya, RM50 juta ringgit diperuntukkan bagi tujuan baik pulih dan penyelenggaraan sekolah-sekolah di seluruh negara yang terjejas banjir. Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq berkata setakat ini pihaknya sedang mengumpul maklumat daripada Jabatan Pendidikan Negeri dan Pejabat Pendidikan Daerah sebelum memuktamadkan penyaluran peruntukan. Kita sudah ada peruntukan lebih kurang 50 juta untuk kita salurkan untuk penyelenggaraan sekolah pasca banjir. Jadi kita akan minta kerjasama semua JPN dan PPD untuk menyediakan senarai sekolah-sekolah yang perlu diberikan perhatian pasca banjir, khususnya penyelenggaraan, untuk kita percepatkan proses penyelenggaraan bagi memastikan kanak-kanak boleh masuk ke sekolah dan memulakan sesi pembelajaran dengan segera. Setakat ini, 287 sekolah di seluruh negara terjejas akibat banjir. 205 daripadanya telah pulih, manakala 82 sekolah dan institusi di bawah KPM masih terjejas. Beliau, yang juga ahli Parlimen Nibong Tebal, berkata demikian selepas sesi bertemu rakyat di pusat khidmatnya di Nibong Tebal. Jabatan